Mamy. Love, love, don't know ya, they're not.
Nama Minglawa. Jalur aku. Kau nak jalur binai. Jalur application ni jalur bilai tu sudah tu jadi jalur tau jadi ni jalur desa barai. Ari binai application. Jangan jalan no. Sound check. Di mau no. Posho. Pilih jenar, senai jalur senar jenar. Adi benai aplikasi ni ane video, jenar belai show sebut tau jangan kita sate. Jenar mana le jenar ada le jenar pi jenar timeline mah jenar tanya birah le. Bila jenar senai di di mah jenar ambil di tong suai hal le, ambil di singkat tong suai hal le tengah jenis borari. Alam eh cuci api jauh. Okay, ambil di matang nak ubi mesti ada usul le, bibir le pun ada cili le, kau ya. Cepat jangan jumpa.